Malangan yang berlaku di Federal Highway berhadapan Angkasa Puri menghala Kuala Lumpur sekarang melibatkan 6 buah biji kenderaan. 6 buah kenderaan. Kenderaan yang paling belakang sekali iaitu Bus Rapid. Yang kedua adalah Alza. Yang ketiga Saga BLM. Yang keempat Saga BLM. Yang kelima Toyota Serena, Nissan Serena. Yang hadapan sekali adalah Mercedes. Jalan raya yang penuh sesak. Abang Hansen. Daripada IKEA beli tu vacuum surau. Mana kami? Kami. Kami turun daripada kunci ya. Kami daripada IKEA nak balik kelang lama. Tahu mak cik kelang lama kucai. Turun sini ah. Ha, turun sini. Oh, thank you Wantu, Wantu. Terima kasih Wantu. Ada workshop sudah. Ini nombor mesti duduk atas ni nanti. Maksudnya macam mana? Maksudnya macam mana? Kunci tak boleh tarik ah. Iyalah, sudah jam bah. Jam dalam kan? Ya. Kita kasih tarik. Tak boleh sudah tu. Wah, ini mau kira total loss ah. Eh, tak lagi bah, kereta kau baru lagi. Boleh ya? Orang kampung kita bah ni, cerita tengok begini. Sandakan dia kita. Belum. Dia ada workshop sudah.